Halo. Halo, Ah. selamat petang. Ah, selamat petang. Boleh saya cakap dengan MC Harun bin Yaakob? Ya, saya cakap. Nama saya Kevin Lee daripada Public Bank HQ Kuala Lumpur. Selepas saya buat semakan dengan sistem komputer kami, nampak atas sama Encik Harun bin Yaakob ada satu pinjaman peribadi. Sudah tingkatkan 3 bulan tak bawa bayaran. Boleh saya tahu apa punca Encik tak bawa bayaran? Cawangan mana ni? Cawangan mana? Maksudnya Encik nak tahu cawangan memohon ke? Cawangan memohon dekat Jalan Tuanku Munabir Bandar Seremban. Bandar Seremban. Bandar Seremban. Saya tak pernah pergi Seremban. Macam mana? Tak pernah pergi Seremban. Ah. Tapi macam mana yang nama Encik boleh sampai Seremban buat pinjaman? Tak tahulah tu. You silap ke saya silap? Saya silap. Sini Public Bank HQ. Encik kata saya silap. Apa yang saya silap? Yalah pasal saya tak pernah pergi Seremban. Tak pernah duduk Seremban. Macam mana saya buat pinjaman di Seremban? Maksud Encik tak pernah duduk dekat Seremban? Ya, tapi tak pernah. Macam mana yang alamat Encik dalam sistem nampak dekat Seremban? Yang nombor 18, Jalan Layang-Layang, 9 Palang 3, Taman Layang-Layang, 70100 Seremban, Negeri Sembilan. Tapi itulah, saya tak pernah duduk Seremban. Seremban cuma saya lalu-lalu macam tu je. Saya tak pernah duduk Seremban dan saya tak pernah pergi Seremban. Maksud Encik tak pernah datang cawangan kami yang dekat Seremban tu? Tak ada. Ni hutang hutang apa ni? Ini pinjaman peribadi, maksudnya personal loan, Encik. Oh, personal loan. Dia pakai atas platform apa saya pinjam tu? Apa maksud Encik? Atas nama Encik. Harun bin Yaakob. Yang IC nombor Encik. 57, betul tak? Okey, nanti macam ni lah. So, you punya manager telefon? Suruh manager saya telefon. Manager bos besar. Okey.